Barisan Nasional Terengganu mengumumkan manifesto melibatkan tawaran 5 teras utama dengan 48 strategi sekiranya diberi mandat mentadbir negeri itu pada pilihan raya negeri 12 Ogos depan. Pengerusi BN Terengganu, Datuk Seri Ahmad Said yakin 5 teras itu bakal menjadi ejen perubahan dalam meletakkan negeri itu di landasan yang betul. 5 fokus itu adalah pendidikan dan agama, kebajikan dan sosial, infrastruktur, ekonomi serta orang muda. BN Terengganu telah pun menggariskan perkara di manifesto yang akan kita keluarkan sempena pilihan negeri kali ini. Dua perkara yang saya nak highlightkan pada hari ini yang melibatkan mahasiswa dan golongan muda, iaitu bagi skim latihan kepada lepasan IPT-IPTS negeri Terengganu, iaitu dalam tempoh setahun mana anak Terengganu yang mendapat ijazah atau diploma akan ditempatkan di mana-mana jabatan kerajaan ataupun swasta atau milik syarikat kerajaan negeri supaya mereka mengalami latihan on the job training dengan dibayar allowance oleh kerajaan negeri sebanyak bagi ijazah RM 1,500 sebulan dan bagi pemegang diploma RM 1,200 sebulan dalam tempoh satu tahun. Lepas tamat satu tahun, kita tengok pada kali masih lagi belum dapat pekerjaan, mungkin kita pertimbang lanjutkan skim ini. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengumumkan manifesto di bangunan Badan Perhubungan UMNO Negeri Terengganu pada Selasa. Dalam pada itu, bekas Menteri Besar Terengganu itu turut bertekad untuk membina naratif politik baharu bagi menjamin kestabilan ekonomi dan kesejahteraan rakyat di negeri itu.